dari Kelantan. Baik, saudara, perkembangan seterusnya sedikit perkembangan sukan melibatkan aksi Piala Malaysia 2022. Ketua Jurulatih Terengganu FC TFC Nafuzi Zain akui pasukannya tidak boleh terlalu selesa dengan kelebihan jaringan dimiliki pada aksi timbal balik menentang Sri Pahang FC Selasa ini. Menurut Nafuzi, semua pemainnya perlu kekal fokus dan tidak mengambil mudah ancaman pasukan Sri Pahang FC pada pertemuan di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin. Jelas beliau, pemain perlu menjangkakan sebarang kemungkinan atau kejutan daripada skuad Tok Gajah yang pasti datang dengan misi memburu kemenangan besar untuk memastikan sang penyu tersingkir dan berputih mata. Pada aksi Khamis lepas, TFC berjaya membawa bekalan selesa ke perlawanan timbal balik selepas menewaskan Sri Pahang FC 5-1 pada aksi pertama di Stadium Darul Makmur. Ketika ini, TFC dilihat berpeluang cerah untuk melangkah ke saingan suku akhir kejohanan.